Hai, bertemu lagi di YouTube channel kami Amilin Travel and Food Vlog. Kita kembali lagi dengan aktiviti berkemping kita. Ke mana kita nak pergi? Okey, kita saksikan sebentar lagi, okey. Perjalanan lebih kurang 3 jam, kita akan menghala ke arah utara. Alright. Rumah semua pun dah kunci. Barang-barang pun semua dah siap. Okey. Ya. Lepas tu kita akan balik kampung sekali jumpa mak. Okey. So, jom. Mari kita pergi jalan. Sampai tempat camping tu, surprise boleh tengok. Okay lah, kita cuti kat sini dulu lah. Kita ada rezeki, kita pergi
next year bulan 6 kita pergi overseas, okay? Dari masa tu mesti sama. Dan inilah Pekan Cameron Highlands. So macam-macam ada. Okay, itu sekolah jenis kawasan taman tamir yang needed. Banyak kita, I think esok Sabtu lagi lagi ramai lah. Jadi all the way I buat kereta daripada keluar lepas tol tadi sampai ke dah needed ni, sebabnya tak apalah, sebab I kasih my husband rehat dulu kan. Okay, kita tengok perjalanan kita adventure kita. Hujan memang mencabar kan, usah kemang tu hujan ni. Cuba tengok kat YouTube pun mana yang buat YouTube pasal Cameron Highlands ni. Camping Cameron Highlands memang mostly pun nak kena hujan tau. So then sekarang lagi dah. Video ni tak dapat nak elak, kita masih nampak wiper kereta lah sebab kat luar hujan, so kita kena pasang wiper dah pun tak boleh nak buat kereta, tak nampak kan. Jadi memang memang ada wiper lah, tak apalah sebagai sampingan ni. Residen situ MB. Nanti kita pasang kamera dulu. So hari ni I dengan husband memang tak nak berjalan-jalan lah kot, so kita nak lepak-lepak je kat kamera. Then kita nak buat coffee kan. So I pun ada buat few things yang nak masak nanti. Then nanti esok berkut berjalan buat Aaron petik buah strawberry.
tapi kita orang pergi ke Mary Island ni, kita orang stay kat Strawberry Park Resort. Then after tu kita sambut birthday Adrian yang pertama. Then this year we decide to camping lah, sebab kita dah mula camping kan. Jadi kita rasa lah kalau dia pula, sebab dah sekarang dia suka pula camping-camping ni kan. Kita pergi camping ke air terjun dah, laut dah, dan kita pergi camping tempat sejuk pula. Kan kira macam mana kan. Nanti kalau kesempatan kita pergi camping kat apa, kat tasik ke, kat kolam pun macam mana tengok lah, tak tahu. Very challenging drive kat sini sebab memang beliku-liku jalan dia, dan jalan pun satu saja. Semua double line, so tak ada nak potong. Oh, this one. Cameron Valley. Mountain ni sedap lagi. Okey lah. Okey lah. Tak nak pergi balas. Sungai Palas. I think mungkin kali ni nampak tu daripada atas saya tengok banyak ladang tea. Cameron Valley Tea nampak daripada jauh ni kan. Okay. Mungkin this time kita pergi sini sayang. Dia kita pergi mana? Ha? Jadi kita pergi makan kat mana tempat yang tea banyak tu? Kat atas ni. Kat atas ni kan, tea house. Ada restoran tea house ni. Yes. Semua kebun-kebun tea ni. Oh. Macam nak beli tea lah. Tapi nak beli yang perasa serai tu. Lemon grass kan. That's cool. Sejawan penuh inspirasi. Bagus lah. It's very good. Catch up. Catch race. Sejawan penuh inspirasi. Jadi kita orang pergi singgah kat sini. Ambil gambar semua. Cantik lah view dia. Okay. Tak apalah, kita settlekan dulu kemah-kemah kita. Then after tu mungkinlah kita boleh jalan ke apa ke. Orang pun ramai. I think hari ni pun ramai. Esok je ramai lah rasa. Kan? Parking sampai ke sini. Okay. Amsterdam Cafe. Wow, tak pergi Amsterdam sini pada Cafe Amsterdam. Yeah, sebab banyak je turis kat sini kan. In 300 meters, turn left on Jelantan College. Di live pun ada. Apa? Kugan. Hari ni tak jam lagi sebab hari ni yang masih bekerja. Esok rasa macam jam kat sini. Kalau jam tak bergerak kat sini, ingat taklah si Fikir datang kan?
shortly. About 820 meter. Yeah. Kerajaan sini macam kat Pulau Kangsa dekat area istana tu saya. Oh ya. Ya. Rezeki Eddie Mikael lah. Hujan tak ada, so kita pasang kemah pun senang. Alhamdulillah. Allah pemudahkan usaha kita. Okey. InsyaAllah kalau niat kita baik, selesaian kita akan dipermudahkan. Betul tak sayang? Ya. Yeah. Cik, macam mana nak flight pula. Oh, tu dia. Okey. Ya, okey. Ha. You arrived at your destination. Okay, mama turun. Mama ambil gambar. Jalan pelan-pelan. Kita dah sampai. Inilah dia tempat kita dah sampai, Pine Valley Resort dekat Tanah Rata, Cameron. Okay, so sekejap lagi kita nak pacak tu, family kita dah sampai sana. Kita pacak kemah. Okay. YouTube channel Amilin Travel and Food Vlog. So sekarang kita dah sampai dekat kawasan Cameron Highland. Nama tempat ni Pine Valley Campsite and Resort. So kita bercuti 3 hari 2 malam dekat sini bersama dengan keluarga-keluarga lah. Family kita ada 3 orang daripada M Resident. Hai. Amira Amiras dengan Mr. Adi.
Ada lagi satu family, sekejap lagi balik pergi beli barang. So ini kemah kita orang. Sampai je kemah unta. Okay, ada ruang tamu. Ni bunga-bunga ni harap maaf lah sebab isteri saya tercinta ni dia suka bunga. So itu dia. Itu kita punya anak bujang seorang tengah melayan iPad dia. Ian. Aaron. So kejap lagi kita akan buat barbecue. Apa-apa nanti kita akan update. Alright. See you. Kopi panas, kopi panas. Kopi panas, kita dah buat tadi kopi baik ni. Tengok. Dia cerit kan? Kopi bro. Dekat Cameron Island. Sejuk-sejuk ni kena kopi panas. Tu. Awak tu. Ni Ayah Mikael. Hai Ayah, how are you? Caparanya ketika berkemping waktu hujan kan? Rasa mengelak air. Kakak buat Maggi lagi kan? Oi, hujan-hujan ni. Ya Allah. Oi, Allah jenuh. Tak tahu dah jiran. Oi, basuh habis atas bawah. Bagi anak-anak makan Maggi lah jiran. Oi. Kami tak beli pun, memang ada dekat rumah. Memang tak masuk, memang tak masuk air lah bawah ni. Haa, kami tak beli, memang ada dekat rumah. Besok aku beli. Cuma fish. Bantang cakap. Okay, siapa nak basak, boleh basak. Boleh dah, abang ambil basak kita dah. Abang nak mandi tadi? Pagi mandi kat ni. Mesti mari basak-basak. Tapi kena mandi lah, dah kena. Siapa nak basak ni? Tapi punya berkualiti. So hari ni kita makan kambing. Terbang sekali rasa pasti di awangan. Wow. Haa, tak boleh nak basak. Mari take them. Dia dah kena mandi dulu, Pak. Haa, dah basak. Okay sayang, what do you think? Wah? What do you think? Okay. Are you happy dengan Aaron? Aaron minta El. Hey Aaron. Ya Allah, jauh kot. Bukan jauh apa? Kena nak tinggal atas ni. Dia nak ke strawberry tu? Dia main. Dia main je sayang. Dia kan nak tu. Dia main je. Ian. Buat apa tu Ian? Ian buat apa? Ian kat mana dia Ian?
Hai, kat mana ni? Ni ada orang tu dah tidur lena, jadi dia kena pergi to breakfast. Coffee try. Is it okay? So, I tengok tidur berupa baik punya. Baik tak lah. Saya dah cakap dengan you. Saya pun tak tidur. So, you pergi to breakfast lagi. Nanti tengah hari nak relax. Dah 8 hari kerja tak berhenti. Nanti tengah hari masak. Okay? Tu sekecil tu buat apa tu? Agent! Sayang, apa-apa?
Berapa? Hi. Welcome to our YouTube channel. So sekarang kita orang tengah breakfast. Tu ada baked bean, roti, sosis dengan kopi. Kopi panas. Okay. Oh, ini nak relax-relax je. Tak nak pergi mana-mana. Mungkin kejap lagi kita pergi jalan, bawa Aaron pergi strawberry park. Nak petik strawberry. Eh, Yen? Yen, say something. Aaron, yeah. Mikael, say something. Mereka confused. Kat sini hujan, masuk hujan. Sudah. Ambil roti. Ya, nak roti. Sebab jemuan ada ayah sekali dulu. Salah lagi. Kata apa? So, ni hari kedua di Kemer Highland. Jadi kita nak jalan-jalan sikit lah. Tengok dia cuaca kat sini memang setiap tak mana pun sepanjang hari pun hujan. Jadi kita stay kat kemas-kemas barang, stay kat campsite je lah. Then ni kita nak jalan sikit lah, dia cari matahari sikit ni. Nak bawa Aaron petik buah strawberry di garden kan. Oh, this you cakap tu Highland Steamboat tu? Bukan, belakang. Oh ya? Yeah. Haa, RM35. Banyak apartment kat sini, cukup sewa pun dia. Bincang ke kanan. Bincang rata kanan, bincang ke kiri. Okay, that's mean tempat dia tengah ni sebab lah. Ni dekat, why don't kita pergi Sungai Palas tu sebelum tutup. Balik nanti kita singgah opah ni. Boleh-boleh jom. Kita ni, kan? Kita naik ke teruk ke Bincang. Boleh lah, Syam. So, I think nak makan nasi lemak ataupun petang-petang lah pun makan nasi goreng kan? Kita kena teh dengan spoon. Itu terbaik tu. Sungai Palas tu ada ni kan? Ada kafe kan? Kita di... Okay, so kita dah set nak pergi ke Sungai Palas. Nak tengok Boh Tea Plantation. Okay, dia kita pergi tak sampai lah. Sebab dia pukul 4 dah tutup kan. Jadi kita tengok lah kali ni, insyaAllah kalau rezeki dia pergi lah. Sebab dia kita pergi pun jalan pun jam. Campsite kita orang kat bawah tu kan, so
boleh nampak daripada atas bukit ni. Ha, betul. Nampak. Nampak juga lah daripada kejauhan. Kemah aku tinggal sekejap ya. Jalan kat sekitar Cameron Highland ni memang kebanyakannya memang berselekuh banyak lah, cekur tajam banyak sebabnya, sebab dia atas tanah tinggi, tanah rata kan. Jadi kita jalan ni pun memang dibina di lain bukit, jadi memang buat kita pun kena berhati-hati lah, tak boleh buat laju lah, memang banyak selekuh. Tapi saya rasa kalau buat motor ni boleh lap cantik ni, tapi sekarang musim hujan mungkin bahaya sikit lah. Daripada tapak Kemang tu cuma 12 km, tak jauh. Tapi masa tengah jam sebab ada jam sikit. Dan hari ni Sabtu dan ramai pengunjung dah datang ke Kemang Island lah. Singapore ada tempat pada golf lah. Di mana? Berincang? Ya. Tu kilometer tu Berincang. Oh ni, dulu kita jalan datang sekali tu kan jam kan? Ya. Kemudian banyak hotel yang cantik. Jalan nak pergi Strawberry Park Resort. Tahun lepas masa Aaron 1 tahun, kita duduk kat sini lah. Yeah. Masuk kiri ni nak pergi Strawberry Park Resort. Ni dah dekat kawasan Berincang. Kita kena terus lagi sikit. Lebih kurang 9 km ke atas lagi sampai ke Sungai Palas punya Bo Plantation.
makan. Ya, sini. Hotel Titi Wangsa. Famous lah. Kat Rincang. Mbak. Nur Kasih restoran semua. Sekarang kita dekat Rincang. Satu strawberry farm dekat dalam tu, kita ada pergi dulu. Ingat. Ha, kita pergi. Kita pergi ni kan? Strawberry farm ke? Ya, kat dalam ni. Ya. Masuk kiri ni, terus kat atas tu ada strawberry farm actually. Kita pergi last year. Sebab masa tu tak dapat nak petik buah strawberry. Masa kecil. So, orang tak boleh petik dah. So, jalan ni selalunya sibuk. Kalau hari... cuti sekolah ke apa ke, jalan ni lah paling jam sekali. Sebab dia ada dua lane aja. Kalau you dekat lane sebelah kanan ni, you akan balik ke tanah rata. Nak turun balik. So you kena ikut kiri. Kiri ni baru lah nak pergi ke Rincang. Nak pergi jalan Gua Musang apa semua, ikut jalan dalam. So memang selalu kawasan memang busy gila lah. Turn left. Sini kawasan Rincang lah. Ini ada hotel apa semua. Tapi itulah, selalu memang weekend memang busy lah. Nampak dia ada dua jalan tu. Dia pemisah macam tu. So itulah. Ini dah buka lah pasar raya. Pasar raya Billion. Tu ada apartment kat atas. Yang ini semua quarters polis. Sebab IPD ya saya. Ya, yeah, IPD. IPD Cameron kan. Ya. Okey. Ni kita naik lagi atas. Okeylah, tak, jalan pun tak jam. Selalu jalan ni memang akan jam je. Nak sampai ke Sungai Palas tu memang selalu jam per kilometer kan. Okay, ini alhamdulillah okey. Ni ada kedai-kedai tepi kan, strawberry, sayur-sayur fresh. Sini memang cantik lah. Kejap lagi balik, kita boleh singgah. Beli sayur, beli jagung semua. Banyak lagi kedai ada on the way ni. Actually on the way ni akan jumpa banyak kedai. Ada je macam-macam kedai yang jual sayur-sayur fresh ni fresh semua. Kan. Harga pun tak mahal, murah je. Strawberry farm, lambat-lambat lah. Time tunnel lah. Time tunnel ni macam museum. Memang famous lah kat Cameron. Kita orang dah pergi banyak kali dah. Tapi tak ada apa pun sebenarnya dalam tu. Kan. Masuk dalam tu dia macam, dia tunjuk lah masa zaman silam dulu. Time tunnel. One of the attraction. Nah, ni lagi satu, Mossy Forest. Mossy Forest ni orang kata ladang, bukan ladang, dia macam hutan yang berlumut. So batu-batu tu berlumut, dia macam cantik lah. Mossy Forest tu orang panggil Mossy Forest. Oh, ni ada jual nangka madu. Nangin tu sebab sini banyak fresh food dengan fresh vegetable kan. Sebab sini kan memang kawasan yang sesuai tanaman saya seorang buah-buahan. Ni ada lagi kedai. Banyak kedai. So kita boleh singgah mana, kita boleh singgah mana. So
ini kalau pandai makan, cari dia punya sayur payam goreng dengan tepung Kentucky. Lepas tu cendawan goreng. Ya. Kalau pandai cari, memang sedap. Dia akan masak fresh. Sayur bayam tu, dia orang celup dengan tepung Kentucky. Bayangnya tu, rasa macam ayam lah dah. Satu Key Farm ni pun famous juga, pun tempat jual sayur-sayur. Okay, dia kedai dia ada dalam 3-4 buah kedai je, tapi orang selalu penuh ni. Key Farm ni sebelah kan, dia ada jual. Famous Key Farm ni, apa yang saya tahulah, dia ada jual ubi keledek yang warna merah dengan warna oren. Oh, ubi keledek tu kalau buat rebus sedap tu. Kalau dia rebus, memang terbaik. Ya, betul. Ni dah sampai lah yang kedai yang banyak-banyak ni. Ni Key Farm lah, Kampung Baru Key Farm. So, sepanjang panjang ni, kiri yang kanan ni, kedai makan, restoran. Lepas tu kedai jual souvenir. Okay, kalau tengok, kalau nak jual strawberry. Okay, kita kena masuk dalam ni. Nampak? Masuk dalam tu. Sebab dalam tu ada kedai makan apa semua. Sebelah kiri ni pun ada juga. Kiri dan kanan ada kedai. So actually dia orang banyak jual banyak. Jual barang yang sama kan. Jadi boleh banyak pilihan lah. Lepas tu you naik atas ni, Raju Hill. Raju Hill ni dia jual strawberry juga. Lepas tu dengan EQ, nampak? EQ. Bawah EQ ni ada satu taman bunga. Kalau kita nak bawa isteri, anak-anak jalan taman bunga ni yang fresh-fresh, kita boleh turun lah. Tak ingat apa nama dia, tapi saya dengan apa wife hari tu, kita bawa baby, kita pergi ke taman bunga tu lah. Lepas tu sini pun ada butterfly farm. Kalau nak pergi tengok butterfly, entrance dia masuk kat sini. Ni dia. Nama dia ONR Garden. Dalam tu nampak 100 meter. Masuk dalam tu, farm dia kat situ, ONR Garden. Cantik ah. Turn left. Okay. Entah. Ya ke? Okay. Bukan. Wah, agak macam apa je lah dia ni. Dulu kita masuk lah juga dengan van ni. Dia jam kan sayang? Dia okey lah. Tak ada kita sangat lah sebab dia boleh lah. Ni jalan nak masuk ke Sungai Palas Bu Center ni, jalan dia memang macam tu. Satu kereta ni muat-muat satu kereta. So kalau ada banyak apa kereta incoming, kita kena bagi lah. Maksudnya kita kena alih sikit kat sebelah, sebab jalan memang kecil gila. Kita ni dah tanah tinggi berincang dah ni.
siapa sangka kan kita datang balik lah lepas satu tahun, satu tahun lebih from the last PKP. We are back here again. Dulu masa kita sampai tu, waktu jam tu dah buka pukul 5 lebih. So memang tempat tu dah tutup. Jadi kita orang tak boleh masuk. Tapi kalau tutup ni, kita akan carilah mana-mana kedai beli sayur sikit. Strawberry lah, tengok jalan pun teruk sikit lah. So kena hati-hati. Saya masuk kan, bila ada dua kereta, satu ke kita kena tu lah, hati-hati kita kena bagi. Makna kena pandai bajet lah. Kalau tidak nanti tak boleh nak jalan kan. Jalan macam ni, dua-dua kereta kena bergerak sekali. So bila dia gerak sekali, dia hanya boleh adjust kan kiri dan kanan tau. Betul. Sebab itu, kalau itu tip dia lah. Satu sebelah-sebelah memang nak satu nak bagi way for the other one to come memang susah gila. Ya. Especially kalau kereta you besar kan. You kena jalan sama-sama jalan bergerak, dan masa tu you boleh adjust. Sebab kereta ni kan boleh adjust kan, ke kanan sikit, kiri sikit. Dia tricky a bit sebab kita ni lalu betul-betul lereng bukit. So bahaya kalau kita impit terlalu kiri, kita akan langgar batu bergesel. Batu bergesel dengan batu apa bukit ni kan. So rosak lah kereta. So memang kita kena bagi, kena give way lah. Tengah, so ada lagi 2 jam sebelum center ni tutup. Bolehlah kalau kita nak merasa teh sikit kan. Dengan nampak tak datang dia. Ni semua teh lah ni. Sampai dah. Kita nak minum teh dengan scone lah, kalau ada rezeki kali ni, insyaAllah. Please drive carefully, dia kata. 1 kilometer ahead. Tutup, bangun pagi dia tutup pukul 4.30. So memang tepat waktu dia pukul 4.30 dia orang akan tutup. So memang macam kalau lambat, lain kali je lah. Ni viewpoint, kalau nak berhenti takat gambar boleh. So we tak berhenti dah kot. Kita tak berhenti lah sebab ni jalan dia narrow kan. Dan cuaca pun tak mengizinkan. Ya, betul. Kalau tak hujan, maybe kita berhenti dan tak ambil gambar kan. So tak apalah. Jadi sekarang kita nak turun, nampak jalan tu sampai kat bawah sana. So kita kena give way banyak. Nak pergi, nak sampai dia tu bukannya dekat. Satu kereta je terlalu. So bila ada kereta kat depan, memang you kena tengok lah, memang kena bertolak angsur lah. Tak boleh, dia kena berhenti tu. Kereta putih tu mesti dekat line putih ni, baru kita boleh lepas. Okay, dia kena stop situ. Kalau dia tak stop situ, memang tak lepas.
Kalau dia jalan terus juga memang tak lepas lah. Dia orang tanam sampai atas-atas bukit tu. Ya, yeah, atas bukit ni semua tea lah. Haa, tu nampak? Tu semua tea tu. Dia orang akan tanam sampai atas tu. Ni pun pokok tea juga ni. Tapi ni rasanya dia orang dah cantas. Dan dah tua rasa. Haa, dia dah ambil dia punya tu. Ah, this field tu Sungai Palasti Center and Factory. Yes. Open 8:30 AM to 4:30 PM. Close on Monday. Wah, rezeki lah insyaAllah. So jalan pun banyak lubang-lubang sebab hujan, yeah, kan. So you kena betul hati-hati lah. Maknanya guard dekat sini memang pandai. Sebab apa? Dia akan suruh kereta ni berhenti dulu. So kereta yang datang pada atas tu boleh turun. Jagi tu baru diorang boleh lepaskan. Sebab pukul 4:30 dia akan tutup dah. Gate tu memang tak boleh masuk. Dulu kita orang sampai kat tepi tu je lah. Takat tu. Lepas tu dia suruh pusing balik. Sebab pagar pun dah tutup. Haa, dah tutup pagar. Kita ingat, kita tak tahu kan timing dia pukul apa. Kita pun tak check dalam internet semua ke apa ke. Ni semua kat depan ni semua jati lah. Nampak tak dia punya daun tu boleh tahu fresh punya warna hijau pun. Yelah, tapi bila dah proses, dah kering apa semua, hitam macam ni kan. Tapi inilah asalnya daun tea. Daun tea nya. Ada ni. Bagus orang Malaysia ni. Boleh kan? Belah kiri ni banyak jalan. Okay, here we go. Nampak tak narrownya jalan dia tu. So ya, belah kiri tak ada longkang pandai tau. Pandai bajet sebab belah kiri tu ada longkang. Kalau tayar tu masuk dalam tu, dah jadi kerja pula. Kereta kita boleh baiki kan, tapi kalau dah menyusahkan orang lain.
rumah quarters-quarters pekerja. Hmm. Tukang petik ladang teh. So kat sini semua ke 95% pemetik teh ni berbangsa India lah. Okay, sebab apa? Dulu kawasan ni semua kawasan jajahan tanah British. So banyak resident British bila buka teh palas ni apa ni semua, diorang datang ambil pekerja daripada India untuk datang buat petik daun-daun teh ni. So tu pasal kita ada Kuil India. Kuil India, toko India dekat sini. Yes. Kebanyakannya lah dah baik bergeneration lah. Generation ladang Sungai Palas ni dah berpuluh-puluh tahun dah, memang wujud pun. So macam mana ni nak kena parking kat sini pula, nak naik ke atas ke macam mana? Oh, dia tutup jalan dia. Day center tu kasanya dekat bawah. Kawasan dia tak adalah besar sangat, tapi itulah bila ramai orang je ni, kita ingat tak ada orang kan. Ha, sekali tengok ramai orang. So kita kena park kereta. Lepas tu kita kena jalan kaki. Ha, sebab center dia dekat atas, tempat kita nak minum teh apa semua tu dekat atas lah. Okay, kita kena cari parking dulu. Lepas tu saya kena kendong anak saya sebab dia dah tidur. Okay, kita dah sampai. Kita kena jalan kaki sikit, naik dekat dia punya plantation dia. Dia punya tempat dia lah, cafe apa semua, untuk tengok lah. Bye. So kita kena menapak pergi ke atas. My husband for Aaron, sebab Aaron dia tidur. Ni semua property.
Jom ambil gambar, Mama. Nampak tak? Ha? Nampak tak? Okay, kita finally sampai kat Boti Sungai Pala. Kita kena naik tangga daripada bawah, semput sikit lah. Tapi okay, so welcome to Boti Center Sungai Palas. Okay. Finally we are here. Walaupun Aaron tidur, kita terpaksa gendong. So tadi kita dah naik anak tangga, rasanya dalam 100 lebih kot. Okay. Kalau kita kira daripada bawah tu kan, so kita tak boleh naik sampai atas. I think kecuali kalau disabled ataupun OKU lah. But you kena park kereta dekat bawah, lepas tu jalan kaki. So sambil tu boleh kita boleh tengok dekat atas tu. I think rumah former resident British. Ya. Dekat Berincang ni kan, Sungai Palas. Ni semua lah rantai. Okay, jom kita masuk. Boti Center. Lepas tu kita boleh makan scone, minum teh. Yes. Alright. Let's go. Seperti biasa, normal baru. So you must scan. Then hai, okay, so sekarang ni kita dah ada dekat atas Boti Center. Ni center dia. Sambil menikmati panoramic view, kita try lah the favourite place untuk scone dengan cream and butter and strawberry jam. Ini ada apple pie. Okay. So tadi I try untuk isteri I bagi dia this keti kan. So I bagi jasmine tea dengan original Boti lah. Dua-dua ni made by Bo. Jasmine green tea. Okay, I minum teh tarik kurang manis. Memang terbaik. Cuaca macam ni sejuk-sejuk, minum teh panas, teh tarik. Lepas tu ni lah kita makan snack ni lah, scone lah. Selalunya scone ni orang makan pagi-pagi, tapi sebenarnya untuk tea time pun boleh juga. Kalau kita pergi kat especially English country like Ireland ataupun UK, scone ni macam kita punya nasi lemak lah contohnya. Mak Saleh memang suka lah pagi scone dengan teh, tu diorang punya makanan. Okay. So kita sekarang dekat ni lah Boti Plantation. Kita boleh tengok panoramic view, 360 degrees panoramic view. Tapi cuaca lah abis mendung sikit. Lepas tu dalam sejam-sejam lebih lagi tempat ni pun tutup. So okay, we'll talk again. Thank you.
Aiden berenjoy the view. Aiden, cucu. Cucu kat sikit, Aiden. Kita boleh check. Besar kan? Sampai belah sana pun ada. Dia akan pusing lah, so nampak kena hon roll to draw out the taste and was first used in 1900. Kenapa daripada Colombo? Sebab Colombo ni antara pengeluar terbesar teh
seperti dalam dunia. So banyak kita punya teknologi waktu dulu ambil daripada Sri Lanka. Sri Lanka also produce a good tea. Kan? Whole scale to weigh the tea leaves. Why everybody happy? What wrong? Display this way, Aaron. Aaron, no, Aaron. Display. This one tea harvesting machine. Ni nak angkat tea begini. Yeah, my husband try it. So, dia orang pluck petik daun teh tu buburan bakul. Kan? Ayan, you want to sit down here? Proses tu semua dah lama dah kan, bangunan pun tengok kita dah tahu proses. Guni. Guni lah untuk transport tea tu dulu pakai guni lah. Okey dah, jom. Jom, ayah, jom, bye. Dia punya education center lah untuk tahu teh tarik original. This one teh tarik bean ke halia. Teh tarik oat pun dia ni. Hey, Ian. Jasmine green tea, peppermint, strawberry.
sana. Strawberry, jasmine, strawberry. Dadah. Bye, bye. Okay, kita nak turun sekarang. Nak menuju ke parking kereta dekat sana tu. Hujung sekali tu nampak. Nampak tu. Mana kita punya car? Car dekat situ. Tengok tu dia tunjuk mama. Pandai dia. Ini semua sarjana mata memandang bukit. Agak licin, kena berhati-hati. Then kita dapat street, sudahlah. Street verified walk UK lah. Sabah. Kita nak turun ramai lagi. Apa yang mana ada pura dia dengan gue. So kita dah habis lawatan ke ladang teh. Jadi kita nak pergi ke ladang strawberry pula sebab nak ajar Aaron petik buah strawberry kan. Nak tangkap the moment tu. Okay, we pelan-pelan balik. Sebab ni pernah pukul 4, 4.30 actually tempat makan tutup.
sampai kita pergi mana sayang? Kita cari ladang strawberry. Okay. Ladang strawberry untuk Aaron, petik-petik strawberry. Banyaklah kat atas-atas ni. Kat sebelah ladang key tu pun ada. Welcome to the Mirror Highland. Aaron, are you ready? Okay. Tutup. Tu pick strawberry nak parking ha dia ada Siapa? Dia berada dah. Ha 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 ha. Berada dah, jom. Sini.
Ada hujan dan ada. Jom, kom, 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 kom. Saya takut untuk nak colam tu, sayang. Sayang, sayang. No, no. Kanan ni banyak je rancuan sayur, buah-buahan. So tu you boleh kredit kan, Mak? Yes. So nanti kita boleh datang sini. Betul. Actually harga sama je. Ada yang RM30, RM40. Ya, betul. Ada 10 paket RM10 benda. So tapi ke depan dah pilih lah apa you nak kan. Then so kita nak balik ke campsite kita. Lepas tu tengok lagi kanan apa yang ada.
Dia rasa macam banyak tutup. Mungkin sebab strawberry farm mungkin tak ada musim ke apa, tak tahu. But ada banyak yang jual kan? Ha, orang jual ada, memang ada, tapi the actual farm tu tak nampak. Kat Berincang. Yes. Dah sampai Berincang balik. Nampak? Kat Cameron pun ada McDonald's. McDonald's dengan Malaysia ni macam polis lah juga, berpisah tiada kan. Mana pergi ceruk mesti ada juga McDonald's kan? Padahal banyak aja makanan berkhasiat lain ada, tapi McDonald's tetap ada. Nampak? Tulis Jawi lagi. Okay, very good. Ha, tu. Kerangupan dia tulis ayam goreng McDonald's. Tulis jauh. Pizza Hut ada, Starbucks ada, Baskin Robbins. Ha, Baskin Robbins ada. Baru buka ni. Last time we go here, no. Masa kita pergi hari tu belum lagi buka. Family Mart pun dah ada. Family Mart Pasar Raya Billion, yeah. Kan Mary Brown Fried Chicken semua ada. Centrum Berincang ni macam shopping complex baru lah. 7-Eleven. Balai Bomba satu-satunya. Kan saya tengok company Mat Salleh yang ada, yang dah telah bertapak lama dekat Malaysia ni, yang memang company daripada UK, contoh macam F&N, contoh macam apa lagi, even the tea company, siapa company Mat Salleh yang besar-besar ni, kebanyakannya ada apa orang kata, rumah percutian. Which is very unique. Yelah, sebab all the bosses love to come to the cold place. In 200 meters at the roundabout, take the third exit. Ini Club Golf Sultan Ahmad Shah, Cameron Island. Rasanya satu-satu Club Golf kot kat Cameron Island ni. Turn left.
little smokehouse, which is really good. Kerajaan ni saya rasa kan untuk mungkin kemudian milikan ke polis so. Pun ada rumah rehat kan, I don't know, I don't think so. Banyak JKR mesti ada rehat. Bandar Udara Malaysia of course, TMB, TMB besar kan. Jalan kat Canberra ni memang okey kalau cuaca cantik, panas kan, dan sejuk, tak ada problem. Sekarang ni masalah menjadi bila banyak jadi problem sebab hujan. Bila hujan kan baju basah, jadi kita pun tak comfortable. Dan especially bawa baby, bawa pula seorang terrible tu ni, SL Mikael. Dia akan bertambah-tambah lah kan, dia punya complication dia tu. Tapi dia okey je sekarang ni, dapat minum Ribena. Basically apartment kita kat bawah tu, tempat campsite, bukan apartment, campsite. In 200 meters, turn right. Tu boleh berhenti kat tepi tu. Tak tahu boleh nampak. Turn right, then your destination will be on the left.
right. Oh, ni rumah cantik ni. I think ni bukan rumah ni. Tiga ni berapa cantik ni? I tak tahu. Ni buat daripada kabin je tu. Ya, yeah, tapi cantik siang. Jom kita pusing-pusing around sini. Semalam kita sampai waktu tu time hujan. So, I tak dapat chance nak tunjuk kat wife I. Okay, kalau nak tahu, ini kita punya campsite bawah ni. Shop sah. Rasa hari ni, oh dah ada ke kot, mungkin ada family baru sampai. Okay. Ini ada banyak kedai-kedai. Jom kita tengok kedai apa yang ada sebelum kita balik. But once kita dah keluar tu, itu okay. Saya kalau nak recommend, this one ada laundry juga kat sini. Ada laundry. Lepas tu kita, I recommend kedai Adik Aisyah. Adik Aisyah ni grill dengan steamboat, memang terbaik lah. Dia punya makanan pun baik, dia punya environment pun cantik. Harga dia RM35 untuk dewasa. Lepas tu untuk kanak-kanak daripada 5 sampai 12 tahun RM20 saja. Termasuk ais krim, strawberry dengan coklat fondue. Lepas tu segala dessert apa semua. Lepas tu kita ada ayam, daging, seafood, all udang, kepah, lala, semua ada. Harga. Boleh jual ni. Ha. Okay. Pak Tam Putrajaya. Sini pun ada jual nasi ayam penyet apa semua. So, banyak kedai makan, kedai baju. Ni ada kedai kek kat sini. So okey lah. Dia punya kawasan memang strategik. Apa-apa hal kita boleh beli kat sini. Dia ada kedai runcit. Dobi kat sini jangan risau, memang ada. Kalau tak boleh nak buat, tak boleh nak basuh baju, Dobi kat sini ada 2-3 kedai Dobi. Saya boleh jual baju. Ni ada pasar raya kat sini, nak beli apa-apa, barang keperluan, roti ke apa ke, semua ada. Ni ada lagi Steamboat Center dengan grill. Saya tak tanyalah berapa, tapi saya rasa harga lebih kurang sama je singgah kedai. Sebelah ni ada lagi restoran, banyaklah. Kita tak out of choice lah dekat sini. Wah, sini pun kebun sayur. Fresh Mart buat, ada kedai runcit. Ingat nak singgah sekejap nak beli. Oh, sini pun jual tea juga. Apalah, kita pergi kedai pasaraya sebelah tu. Laundry lagi. So, jangan risau lah. Banyak kali boleh buat laundry sini. Okay, ni kedai nampak. Ada pet shop, jual ikan, aquarium pun ada. Ha, bayangkan tu. Puma ada. Kan? Ini kedai Adik Aisyah. Tadi dia punya kedai steamboat. Ha, ni dia punya kedai runcit pula. Adik Aisyah ni ada kedai runcit juga. Lepas tu ada souvenir shop juga. Ha, so banyak gila lah. Mampu hati. Okay, saya nak stop sekejap. Ni parking depan ni, tepi jalan ni, tu ada kereta dah. Guys, ini campsite yang kali ni kita orang camping, iaitu Fun Valley Villa and Campsite. So di lot 17 Cameron Highlands. Okay, tu ada nombor telefon, you boleh WhatsApp atau call untuk dapatkan tempahan. So bukan private camping, then kat atas ni you boleh parking kereta lah semua. Jadi banyak shop tu lah. And then apartment ni pun memang dia buka untuk sewa semua. Kalau kata tak nak berkemping, boleh sewa kat sini. Okay.
dan kemah kat sini mak lepaskan kita orang je. Jaga motor pun dia. Kat sini pun ada tempat tapak. Oh, yang tempat kita orang camping ni, kemah ni zone A. That's our kemah. This is a section counter. So masa tu kita dah dapat kat sini, kami seperti biasalah notice ikut SOP baru untuk cegah COVID-19, bagi apa Christmas, proses yang excited. Sanitizer berdasarkan sosial. Okay. Ini pun boleh camping tapi kosong. Semalam ada orang cek yang telefon sudah balik. Akak apa terkejut dik oi. Ni sudah lelaki. Okay, sudah tandas. Thank you.
No, this one is still camping. I think you don't see. Happy birthday to you. Morning. Buat ni tu, mesti happy birthday.
Happy birthday to you. Ada di sending yang berkata. Berlambak-lambak guys komplain. Mampui, aku tak kerja jalan, tak mampui pi ya. Mesti ni. Ha? Mesti itu pendak. Lagu tu. Happy birthday. Aduh you. Komplain ke sana? Komplain lah, bilik lambat, bilik kotor, servis lambat. Staff tak ada. Dia bagi pin kat sini. Tak ada. Pak Mira tu. Staff ada. Tak boleh dia buang. Oh, tu dia tu jatuh tu betul. Kesianlah. Sekarang yang ada ni pusing. Pusing dah jajang, dah belajar, dah belajar. Kerja aku. Kalau tidak hari ni pun dia pun suruh aku kerja ni. Mati je. Mati ah. Punyalah gemuk sampai tak macam tu. So, aku kerja. Punyalah gemuk sampai tak jadi gitu. Tak payah. Aku dah kerja 8 hari. Kau nak aku mati? Ha, tak akan aku. Terima kasih kepada jiran kita, Puan Wanu Azlin, kerana menghadiahkan saya kek yang super duper cantik, menarik, tertarik. Kau memang termahal di abad ini. Kami menyambutnya di Cameron Highland bersaksikan apa ni kedipan-kedipan apa ni panggil ni lampu-lampu hujan renyai-renyai bersama adik kita. Okey. Dan malam ni kami makan steamboat sup dan juga tom yam. Hujan dah 3 hari 3 malam, tadi kami cucu mercun. Bunga api. Batu pulih mai. Batu adalah satu kejadian yang sangat menyeronokkan dan menjadi kenangan ya. Kenangan, pengalaman. Macam mana adikku? Elok dah. Okay dah, cantik dah. Cik Moh, cik perfect. Okay. So terima kasih untuk Kak Lin yang bagi hadiah kat dan apa, juga bagi hadiah kek suami kami. Dia apa ni? Mr. Nama apa abang? Mr. Amrul. Abdul Wahab. Abdul Wahab. Kan nama Abdul Wahab. Abdul Wahab ya. Kalau sebut kan tergelik lidah. Okay. Terima kasih kepada Abang Am kita dengan Kaling kita daripada channel Amilin's Travel. Amilin and jangan lupa subscribe Amilin's Travel and Food Blog. Pas sangat tak subscribe. Food Blog. Ada subscribe. Tak Amira Amiras dan juga Cik Moh Cik Perfect, jangan lupalah walaupun kami law ni banner mana banner keluarlah banner. Banner kat dalam. Saya yang pula. Esok. Tak nampak pun lah kalau okay. Letak pun. Panjang nampak gayanya ucapan kita. Pisaunya mana pisau? Ada kat kek ya? Lin nak maduk tamir ke? Tak apalah Lin tak payahlah. Oh gitu. Gitu. Mana tu papa ambil gambar? Tak ada pun. Apa dia? Tak apa papa ambil gambar je lah. Nah pegang ambil gambar tu. Ambil nanti ambil jangan lupa hantar dekat Kak Moh lah. Okey nah. Ni ambil kek kan ambil dah mak. Dia ambil dah. Gambar kek. Dah. Mira tak mau ambil gambar kek ambil lah. Tu Ustaz. Duduk kamera baru duduk toah. Duduk kamera ambil gambar kek. Nampak. Ni happy birthday to me. Happy birthday to you. Nyanyi betul-betul. Aku tak ada gelas bro. Curok. Ni gelas apa? Ni gelas. Ha, cepatlah nyanyi sama-sama kat kami ya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Lima dan Mira. Happy birthday to me. Thank you. Keju potong. Wishru, wish tahun ni apa? Kami ni ambil gambar. Doa. Yang penting. Auzubillah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Karim, ya Mujib, kau permudah dan peluahkanlah rezeki kami, ya Allah. Seluas-luas langit dan bumi lautanmu yang tak ada bertepian ni. Kau permudah dan pelancarkanlah setiap yang sulit kami, ya Allah. Eratkan hubungan kami semua ni. Amin. Sehingga menuju ke jannah. Amin. Lagi? Dek off? Tak ada off. Potong dek off. Jomlah potong. Dek off. Bismillahirrahmanirrahim. Uyo. Kek kita cantiknya. Dia disponsor oleh. Aku pakai kulit. Sekejap ambil. Ambil sikit. Ada air tak?
buat ni. Sekejap. Oh, dia melekat. Melekat. Okay. Nak suap kau? Suap. Makan sama sikit. Jangan bersembak banyak sangat. Bismillahirrahmanirrahim. Nak tambah apa tu? Tambah apa? Sedap. Sedap. Eh ni, kita ada aim. Sedap. Makan semua. Ya ke? Kita ada aim. Terima kasih. Okey, Di. Boleh gerak dah, Di. Good morning. So today is the last day kita dekat campsite ni. Then sekejap lagi kita nak pergi Marang. Check up pukul 12. Kita nak balik dah. So Alhamdulillah, hari yang ke 3 ni, seorang malam yang kedua, I dapat tidur dengan Lena lah. Mungkin pasal first night itu sebab umpah tak ada tidur kan. So ni kemah kita lah. So kita pesan lampu semua. Sebab katalah nak meriah-meriah sikit kan. Okay, good morning. Biasa kini ini kita punya kemah, kita tidur. So kita pakai tilam angin daripada Intex. Then kita pakai bantal daripada Nature Hut glamping. So bantal ni memang selesa. So I beli 3 sebab ada 3 orang, my husband, I and Aaron. Then tilam ni kita beli 2. Satu Intex lagi, dia nama ni I tak ingat. Tapi Intex ni memang terbaik lah. Memang dia punya tu pun okey. Jadi recommended lah. Okay. So basically ni tema kita lah untuk kita tidur. Sebab tema kita ni dah ada dua partition. So, satu untuk you boleh buat tidur. Satu lagi you boleh letak barang-barang lah. So dalam ni I letak sebab dia tidur. Saya letak kapet semua lah. So kita selesa kan. Sebab kita pun nak relax kat sini. Kan. Okay. Kalau untuk yang datang camping ramai-ramai, memang recommend lah pakai kemah Insta ni. So tidur pun selesa kan. So ni lampu ros ni I beli daripada Shopee. Dan ni lampu lovely ni pun I beli daripada Shopee. Okay. Kan malam cantik lah, nak selesa, nak relax. Okay, that's all. Tadi kita pula kereta camping semua nak buat apa nak nak kereta packing. Bye. Hello, welcome to our YouTube channel Amilin Travel and Food Vlog. So, hari ni hari terakhir kita dekat sini. Hujan. Sambil minum kopi kita buat breakfast. Hari ni ada sausage. Kan? Itu ada kicap sotong. Tak tahu apa saya masuk dalam konten. Bedai je lah. Kita nak buat sausage, telur goreng. Lepas tu dengan apa sup lagi kot bagi habis perangai. Lepas tu kita kemai-kemai kita balik rumah lah dah. Lama dah 3 hari dah kat sini. Ha, cukup lah. Okay. Kita buat breakfast dulu. Faktor lah. Telur goyang tak ada. Telur goyang nak makan kena pergi restoran New Hollywood. Taman Canning, Ipoh. Hashtag jangan kecam saya. Jangan kecam saya. Kita ni masak tom yum, dia bagi tom yum yang apa, kita tak boleh membazir. Tak elok untuk apa ni, untuk jiwa kita. Jadi kita kena pandai. Yang semalam punya.
kita kena apa orang kata berjimat cermat. Bini apa yang ada? Ha, tak baik bazir sahabat syaitan. Elok sahabat syaitan, syaitan suka orang membazir. Kita busuk suci air sikit. Kakak pergi lagi sini lah, kita nak masak. Nanti kakak. Hi, welcome to our YouTube channel Amilin Travel and Food Blog. Okay, kita selesai kita punya camping 3 hari 2 malam. Dekat mana? Ah, cuba tengok gambar tu. Dia kurang tengah sikit pasal tengah hujan sekarang ni kan. Nampak? Hujan tengah renyai-renyai. Ini dia Pine Valley Resort apa campsite. Okay, dia belakang dia macam tu dah. Saya ambil belakang dia. Okay. So sekarang ni kita nak pergi tengok strawberry farm. Nak makan nasi lemak sambal strawberry. Ha, kat mana? Dekat Opah. Opah strawberry farm dekat Tanah Rata. Jangan cakap dekat situ pun okey. Kan? So kita try pergi tengok. Nanti kita boleh buat review. Alright. So, sepanjang kita ada 3 hari 2 malam ni hujan je kan. Takpelah, ini satu pengalaman, experience kita dapat bercamping waktu tengah hujan. So lepas pada ni kita dah tahu dah apa yang perlu kita buat. Kalau nak camping dengan cuaca yang macam ni, kita kena ada fly sheet. Fly sheet yang di atas tu mestilah kena besar dan bagus dan panjang yang elok. Itu satu benda yang kita belajar. Okay. Lepas tu lepas balik, bila kita buat clearing, kita kena basuh lah. Sebab kebanyakannya kita punya fly sheet, ground sheet kita semua dah basah. Even tikar-tikar pun dah semua dah basah. So kita kena balik keringkan lah. Okay. Itu satu, salah satu cabaran berkemping waktu hujan. Kita belajar lah kan, daripada pengalaman yang lepas-lepas. Okay. Right, tengok cuaca pun hujan je. Kemudian kita nak pergi ke Opah ni, dekat je pun. Tapi itulah, depan, depan ni jalan jam sikit.
Discovery. Dah sampai belum? Sana depan kereta dah sampai belum? Kat sini. Kereta dah ramai kan, banyak kan. So rasanya dekat sini lah. Okay. Dia ada set belah kiri ni. Untuk strawberry nampak. So sekarang kita nak cari parking lah. Kalau boleh pun ada ni nak keluar ni. Your destination is on the left. Mana? Semua strawberry saya. Sini banyak kafe-kafe, ladang strawberry yang famous. Ni Opa ni yang famous lah. So kita nak try makan kat sini. Nak tengok macam mana. Oh, One More Coffee and Pastry. Okay. Kita jalan sikit. Ni ada Opa Farm. Buat strawberry yang kita boleh pluck sendiri. Oh, bagus. Kita, boleh buat errand kat sini. Tak, betul. Kita nak cari parking sekarang. Sini semua strawberry ke sini? Memang sikit nak strawberry. Memang riuk. Abang strawberry bandung.